saya tawakuf dalam hal dalam hadis hadis sahih. Satu orang mari tanya Nabi. Nabi suruh dia tak mengatakan selalu ni. Nabi suruh dia bertanya lah, tanya. Lepas tu seorang tu tanya, "Ya Rasulullah, man abi?" "Wahai Rasulullah, siapa bapa aku?" Nabi kata, "Abuka Huzaf." "Bapa kah Huzaf?" Lepas tu, bapa dia dah mati dulu eh. Lepas tu, dia tanya, "Aina abi?" "Di mana bapa aku?" Dia tanya, Nabi cakap ni, dia tanya setengah orang kan. Kalau ikut riwayat tu kan, setengah orang. Ada soalan yang boleh tanya. Dia pergi tanya soalan yang pelik-pelik kan. Tanyalah soalan hukum ke apa. Dia pergi tanya, "Pak saya siapa?" Pasal masa tu Allah Ta'ala bagi tahu kat Nabi. Lepas tu dia tanya, "Aina abi?" "Pak saya di mana?" Hadis dia baca tu. Nabi kata, "Inna abaka finnar." Sesungguhnya bapa engkau dalam neraka. Sedih eh? Sedih belah tu. Kemudian Nabi panggil dia. Nabi kata, "Inna abi wa abaka finnar." Sesungguhnya bapakku dan bapakmu di dalam neraka. Hadis ni jadi satu persoalan yang besar. Macam mana Nabi, bapak Nabi boleh masuk neraka? Sedangkan bapak Nabi mati sebelum Nabi jadi Nabi. Sebelum Nabi lahir pun. Macam mana nak masuk neraka? Lalu ada beberapa perbahasan. Ada seorang sahabat kita dulu pergi baca hadis ni ya, di Kulim. Pakat marah tak kira, dia boleh tuduh bapa Nabi masuk neraka. Senangnya bukan tuduh, memang ada hadis. Cuma hadis ni nak faham macam mana. Satu pihak faham, dia kata bapa Nabi yang Nabi maksudkan tu bukan bapa betul ni, bapa saudara. Nabi merujuk kepada bapa saudara dia, iaitu Abu Talib. Sebab Abu Talib kan ditawarkan Nabi terang Islam, memang dia tak menerima. Pasal bapa saudara am boleh juga kita katakan bapa. Tapi dia orang kata setengah pihak jawab tak padanlah hak nu bapa betul, tak kan ni bapa. Tak selaras dengan Nabi cakap tu. Ada yang kata bahawasanya Nabi, bapa Nabi itu telah diberi, telah dapat agama Nabi Ibrahim tu, telah ada orang cerita kat bapa Nabi. Tapi bapa Nabi tak terima. Satu pendapat. Ada pendapat kata Nabi sendiri pergi bentang pada bapa dia walaupun dah mati agama, bapa dia tak terima. Pendapat yang keempat, saya ingat saya pergi yang tu, tak tahu makna apa. Nak teka-teka tak boleh. Pasal kaedahnya, orang yang tak dapat petunjuk tak boleh dikena azab. Maksud dia kita tak tahu, mungkin ada missing perkataan bagi hadis ni. Pasal benda ni riwayat, ada hadis sahih. Al-wa'idatu wal-maw'udatu kiltahuma finnar. Budak, orang yang menanam anak, ibu yang pergi tanam anak, anak perempuan kan. Anak perempuan bila lahir, orang Arab kan dia bunuh anak perempuan kan. Ini riwayat Abu Daud. Anak perempuan yang lahir tu, orang yang bunuh anak perempuan dan anak perempuan yang dibunuh tu, kedua-duanya masuk neraka. Dari segi sanad sahih. Tapi sebagai ahli hadis kata, "Ish, tak tahu. Mungkin ada perkataan yang miss. Pasal ni pakai riwayat-riwayat, miss perkataan.
Mungkin Nabi maksudkan, ada benda yang Nabi maksudkan. Mungkin Nabi cerita, kerana budak yang mati dibunuh, dia tak boleh masuk neraka. Pertama, dia dibunuh oleh mak dia, nampak dia, mak dia ada, pak dia. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Quran tak. Apabila anak perempuan yang dibunuh bertanya, dia kata, dosa apa mereka dibunuh? Kenapa dia nak masuk neraka? Nabi tentu dah tak cakap benda yang salah. Tapi mungkin report tu ada tak lengkap. Kalau orang tanya saya, tak tahu. Selesai, masalah. Banyak lagi hadis lain. Kaedahnya, siapa yang budak-budak kecil, yang tak balik, tak tahu apa, tak boleh masuk neraka. Tuhan rahmat. Orang yang tak dapat apa? Petunjuk. Orang tak dapat masuk neraka. Tuhan maha rahmat. Kemudian mai semua hadis-hadis ni, dia tak boleh break ni major principle yang ada dalam Quran. Prinsip asas yang ada dalam Quran. Maka di situ dalam Islam bukan saja ada ilmu tentang sanad, tapi dia panggil ilmu naqdi mutun. Ilmu nakat kritik matan. Oh.